Assalamualaikum, saya Tauke Jambu. Alhamdulillah, aktiviti saya pada bulan ni penuh aktiviti, banyak menerima undangan-undangan untuk acara-acara luar dan juga baru selesai pengembaraan Redah Kasih Pecah Extravaganza 2014. Dan selepas ini saya akan bersama anda semua dalam program yang hits, iaitu Super Spontan 2014 musim baru. Memang bersyukurlah kali ini dapat lagi bersama dengan anda semua. InsyaAllah saya akan buat yang terbaik. Jangan lupa saksikan saya, Tauke Jambu, dalam Super Spontan 2014 dalam kumpulan Biawak Laser.